ini HP. Nih Raimona Hard. Get. Ya. Nah, relaks sini juga. Ang tu mabung mau ne, ang mau pergi betai pergi ni ale bahai. Bahai jah hasil pergi ada lain lain si pergi. Ah, nak kunci. Apa dah cici apa hari mama kalau nak jadi. Nih dia ni. Macam siapa yang sedar dia? Mama muncul berapa? Kau umpat cai kerun si. Cici apa hari mama cai kerun si. Cai kerun si. Berakin sampai nang ber. Ayo, wajib ayo. Nih cici mana masih muncul muncul. Senas. Cici mana nak? Angkat. Video sih kalau macam kayu, enggak. Tapi Erika, Luna lawan dia kau kuna. Cuci yang hurut tu dia yang Erika. Nah, ayeh. Ah, saya ni macam si, apa lah macam terbang pernah. Oh, luka lagi, anak pel. Nee, dah hari jahil lah pun, sini awal ni tu kan tunggu lah pun terlekar sih lah pun ni. Ayo lekapar. Angkut dia, tanah yang betah dia. Raimuna dia biar. Oh, sungkut, sungkut betah. Marin dah. Sih level. Ada sandung terpana. Mama menjadin kalai. Le, mama menjadin. Ma, kau skurlo jaya le ayu. Hak lah. Pada. Nusel Taiwan lo kamu. Nusel lo kau dong. Taiwan lo kamu. Kamu kau. Ibu, kau. Nih. Tangan neng lay hai lah, hui lah. Sa deng. Baik bang. Rung ni dia biri hilang mana sih? Tapi yang mana? Tapi lambat hari. Ha guys, songkos, songkos. Jonomot proton barahi palu songkos nudit. Mana baik kelas yang naik kadung ban? Mulai. Tapi si kujau. Fair. Ayo. Bukan orang orang malam kuasa kita, pak lah. Teng tereng, kos. Baik, gua tu jangan nama bela. Hei, noi, mundur. Nai. Muzang. Par ni cuy. Mungkin cuy. Mari buat. Terima kasih dia. Noi. Terat macam mana? Ayo, ran naik jeng mana jeng terat macam mana? Makhluk sekarang kian je. Ayo, bukan macam mana ya? Berapa jenis? Terat. Bapa langsung pun le. Aku bukan aku pak. Terat. Cepat yang happy doh. Lepas itu. Orang ni macam siapa dia ni? Aku pun. Malah. Kamu teriul lebeli. Lagi sini. Sungguh show. Agak bisa mirlah nada aku tu. Aku dah rau. Siapa nak musim? Siapa gila? Pak lah. Ubi sandung, dungjung ni sandung. Kau ni mukau mukadang, mukina bau bujai jikitkan bau. Langsung pak.
थौ थांनोसै हाद्रात जों दा थांफिननोसै नै ओंखारफिनबाय गासिबो गाबागाव रेडि जाजोबबाय नै सान हाबनोसै रायमनाव फैबाथाय जोंहा बे मम'खौ जाथारगोन मम' जानोसैनि लागायनोसै आरो दासो जानो लोंनोलै जेबो गैया हेलो नाली